I spend my weekends trying to get you off my mind again, but I can't make it stop. I'm trying to pretend I'm good, but you can tell. Try to hit you up, but you're bad enough. Hai, assalamualaikum. Welcome back to my YouTube channel. Okay, thank you kepada korang yang dah klik video ni. Dan kepada yang belum subscribe video saya, boleh subscribe my YouTube channel and boleh follow my Instagram Fazira Ashikin. Okay, untuk video kali ni saya nak share saya punya kerja sebagai seorang suri rumah, sebagai seorang ibu, sebagai seorang isteri bila kita travel. Okay, ini sebenarnya saya berada di Genting Highland tengah bercuti dengan family, tapi walau di mana kita berada, kerja ni tetap kita duk ulang-ulang je buat kat mana-mana pun kan. Saya sebenarnya agak rasa terkesanlah dengan apa yang tengah berlaku sekarang, iaitu bencana alam banjir yang berlaku di area Selangor dan beberapa tempat yang lain. Saya ucapkan takziah kepada family yang terlibat dan semoga tabah hadapi dugaan. Saya doakan semoga kita semua kuat dan boleh bangkit semula walaupun kita dah kehilangan harta benda. Okay, sekarang ni saya nak buka PR gift daripada Scarlett. Okay, Scarlett ada bagi saya satu produk baru yang baru di-launch pada 25 November 2021. Dan korang dah boleh start order dah barang ni. Okay, so sekarang ni kita tengok apa yang ada kat dalam ni. Saya dapat 3 jenis shower scrub, iaitu Charming, Freshy dan juga Jolly. Okay, actually shower scrub ni dia punya function sama macam shower scrub yang saya pernah review sebelum ni. Dia sama je function dia, cuma dia punya variasi tu lain sikit lah. Dia punya bau lain. Bau kali ni bau yang sama dengan lotion yang dikeluarkan oleh Scarlett. Macam sebelum ni saya pernah cakap, lotion Scarlett bau dia wangi gila. Bau yang sangat eksklusif. Bau dia tu macam bau perfume yang mahal lah. So saya suka gila kan. Husband saya pun suka. Dia cakap bau tu wangi sangat-sangat. Kalau guna memang wangi satu toilet. Kadang-kadang tu dalam rumah pun boleh bau sekali dia punya wangi tu. Okay, mini version pun ada. Kalau macam yang tadi tu full size, yang ini mini version. Sama je bau dia, cuma dia dalam bentuk bekas yang kecil sikit. Bagi saya untuk mini size tu senanglah untuk kita bawa pergi travel mana-mana. Tak susah, tak kalut-kalut dah nak bawa bekas besar-besar macam ni kan. For your information, lagi sekali lah saya bagi tahu, produk ni, shower scrub ni, dia mengandungi glutathione, vitamin E dan collagen untuk cerahkan dan lembapkan kulit kita. Dan yang penting dia not tested on animals. Animal cruelty free, hang gitu. Okay, lagi satu dia registered by BPOM tau. BPOM ni badan dari Indonesia lah. So, no worry, korang boleh guna ni dengan selamat. Kalau korang nampak, tadi saya tunjuk dia punya texture. Texture dia macam ada beads kat dalam dia dan dia sangat lembut pada kulit. Beads dia tu tak kasar tau. Bila korang pakai, kulit tak rasa sakit. Dan after guna tu, kulit rasa lembap. Dia tak kering. Kalau kita guna shower cream ataupun sabun mandi yang lain, kadang-kadang tu ada setengah produk tu dia rasa kulit sangat kering kan. Tapi yang ini memang best gila. Tak rasa kering, selesa sangat. Yang penting itulah, lagi sekali saya suka sebab dia wangi. So untuk korang yang berminat nak dapatkan Scarlett shower scrub ni, korang boleh check description box kat bawah. Nanti saya share link. Korang boleh beli di Shopee Scarlett dan boleh pilih variasi yang mana korang nak. Kalau macam saya, saya paling suka yang colour purple tu. Yang lain pun wangi juga, cuma my most favourite is purple. So up to you, korang nak yang mana. Okay, dah boleh order dah tau sebab dia dah launch bulan lepas. Okay, seterusnya saya nak kemas bilik sangat bersepah ni. Macam ni lah
anak-anak bila duduk dalam bilik lama sikit, dia main macam-macam. Kalau macam kali ni saya ada beli toys untuk dia. Kalau korang nampak kat atas lantai tu, tu semua toys dia lah tu. Dah sepah-sepah, lepas tu dah penat tak larat nak kemas sendiri. Yang saya lah itu kan kemas tu kan. Okay, baju-baju tu pun biasalah bila balik keluar jalan-jalan, husband letak je kat situ. So sekarang ni kita nak kemas bilik ni supaya lebih teratur lah, sedap sikit mata memandang. Kalau macam percutian saya kali ni, saya banyak duduk kat bilik sebab dekat Genting Highland macam kerap juga hujan, especially bila petang. So saya banyak berjalan lah waktu pagi sampai tengah hari. Waktu pagi sampai petang saya jalan-jalan and then balik kat bilik. So kita orang prefer stay kat bilik sampai esok pagi pula. Kalau buat makan, kita orang suka cari makan dekat bawah area hotel je. Kalau macam hotel kali ni, saya duduk di Swiss Garden Genting Highland. Ini second time saya duduk kat sini, tapi tak sangka second time ni saya punya pengalaman kurang best. Yang first dulu okey lah, tak adalah perfect sangat, tapi still acceptable. Tapi kali ni macam kurang acceptable sikit. Tak tahulah, mungkin terlalu ramai orang nak bercuti dan dia kekurangan staff ke macam mana. First time check in, saya punya impression dah teruk dah. Saya dapat bilik yang belum dikemas dan kita orang terpaksa tunggu tersangat lama sampai malam. Okay, so sekarang ni saya nak settlekan area meja ni. Ini semua penuh dengan makanan. Lepas tu ada barang husband. Lah macam-macam lah, biasalah bila dah penat balik daripada jalan-jalan lah, letak je kat sini kan. So yang kemasnya kita lah, siapa lagi. Kalau tak kemas pun boleh je sebenarnya. Macam kita tutup mata je. Tapi itulah, tak best nak tengok keadaan yang sangat sepah macam ni. At least kita susun, nampak okey sikit lah. Senang nak cari barang. Kalau tak nanti, mana mask, mana wallet semua dah hilang lah kan. Bila susun macam ni, mudahlah sikit. Kita pun tak stres nak cari barang. Okay korang, so itu saja sharing daripada saya untuk kali ni. Hope korang enjoy watching this video and yang penting korang dapat manfaat daripada video ni. Okay, itu saja vlog simple daripada saya. See you in my next video. Bye, thanks for watching.